Aku pasang sendiri je guys Android player ni. Ini daripada Softfly tau. Android player Softfly ni dia ada GPS tau. Siap ada fan dekat belakang. Dia ada GPS sensor. Ini plug and play socket. Yang ni untuk USB. Ini korang kena letak dalam drawer macam ni. Ni USB kabel dia. Kalau korang nak sambung pendrive ke apa, nak cucuk lagu, korang boleh ambil kat sini. Senang je. Aku tak tengok pun user manual dia sebab slot dia lain-lain. So korang tengok lah slot mana yang masuk. GPS yang ini geng. Ini korang kena pasang dekat sini. Antena yang asal kereta kau cucuk dekat ni. Antena ni radio punya. Yang ini GPS punya, yang Softfly bagi dah. Bawa selip belakang, lalu bawa dashboard ni, lalu korang selip, and then ni korang kena buka, letak dekat sini guys. Untuk GPS dia, dia kena open space lah. Connection belakang macam ni lah, lebih kurang. And then pasang saja. Okay guys, settle. Korang boleh komen untuk aku review full lepas aku pasang ni macam mana. Yang aku punya ni aku ambil spek paling tinggi, saiz 10 inci dekat beg kuning kat bawah tu. Korang boleh tengok dekat situ. Korang boleh juga pilih saiz lain yang sesuai. 5 inci ada, 7 inci pun ada. Tekan dekat beg kuning kat situ.